Hmm. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Sains dalam Al-Quran. Hari ini kita akan ketahkan satu lagi video tentang sains cabang teologi dalam Al-Quran, di mana di dalam Quran disebutkan kepentingan gunung-gunung. Ada 4 surah yang menyebutkan kejadian gunung ganang di muka bumi ini dan kepentingannya. Surah-surahnya ialah yang pertama surah ke-16 An-Nahl, Lebah ayat ke-15. Keduanya surah 21 Al-Anbiya, para Nabi ayat ke-31. 3 surah Luqman ayat ke-10, dan seterusnya surah 41 Fussilat sudah dijelaskan ayat 10 juga. Kenapa sampai 4 surah yang menyebutkan kepentingan gunung ini? Kemungkinan kepentingan gunung itu tinggi dalam kewujudannya dalam sistem bumi kita ini lah. Karena kalau tidak ada gunung-gunung ini, mungkin berlakunya ketidakstabilan di muka bumi ini lah. Okay, sekarang kita pergi ke surah yang pertama yang menyebut kepentingan gunung ini, iaitu surah An-Nahl 15 Lebah ayat 15. Di sini saya bacakan tafsirnya. Dan dia memacakkan gunung-gunung di bumi supaya bumi tidak goncang bersama kamu. Dan diciptakan sungai-sungai dan jalan-jalan agar kamu mendapat petunjuk. Nah, seperti yang telah kita bincang dalam siri yang lalu, di mana dalam surah An-Nahl Semut ayat ke-88 mengatakan yang gunung bukit itu, bumi ini kelihatannya tidak bergerak, tapi ianya bergerak seperti awan di langit atau seperti kenderaan di jalan raya, di mana pergerakan itu adalah diterangkan dalam bentuk plit tektonik lah, di mana setiap muka bumi ini terdiri daripada pengingkaman plit yang sentiasa bergerak secara relatif antara satu dan lain. Jadi bila dalam keadaan pergerakan itu, semua yang berdiri di atasnya dalam keadaan kurang stabil. Contohnya kalau kita berada dalam train LRT, dia bergerak, kita perlu berpegang kepada sesuatu supaya kita jadi stabil. Jadi mungkin ini digambarkan gunung-gunung itu dia bergerak, muka bumi ini bergerak, gunung-gunung juga bergerak secara relatif. Jadi kita tumbuhan ada hidupan manusia terutamanya, kalau tidak ada gunung-gunung yang dipacakkan untuk meneguhkan bumi ini supaya tidak bergoyang disebabkan pergerakan itu menimbulkan ketidakstabilan di bumi. Dan seterusnya ayat Al-Anbiya yang bermakna para Nabi ayat 31, dan telah kami jadikan di bumi ini gunung-gunung yang kukuh supaya bumi itu tidak goncang bersama mereka, dan telah kami jadikan pula di bumi itu jalan-jalan yang luas agar mereka mendapat petunjuk. Sini lagi dibincangkan tentang kepentingan gunung itu. Seterusnya surah ke-31 surah Luqman ayat 30,
Dia menciptakan langit tanpa tiang yang kamu lihat ni, dan dia meletakkan gunung-gunung di muka bumi ini supaya bumi ini tidak menggoyangkan kamu. Dia berkembang biarkan padanya segala macam jenis binatang, dan kami turunkan air hujan dari langit, lalu kami tumbuhkan padanya segala tumbuh-tumbuhan yang baik. Yang sini diterangkan lagi, Allah berfirman dengan gunung itu diletakkan di muka bumi, dipacakkan bumi supaya bumi ini tidak bergoyang, tidak menggoyangkan kamu, disebabkan bumi ini bergerak secara relatif mengikut hukum plate tektonik. Akhirnya surah Fussilat maksud dijelaskan ayat ke-10, dan dia menciptakan di bumi ini gunung-gunung yang kukuh di atasnya. So, dia memberkatinya dan dia menentukan padanya kadar makanan-makanan penghuninya dalam 4 masa. Nah, di sini dalam surah ini juga disebutkan penciptaan gunung-gunung yang ia kukuh, ya. Jelas menunjukkan kepentingan gunung-gunung tersebut. So, dari segi sains yang dipahami pada masa kini, ini adalah gambar rajah menunjukkan proses pembentukan gunung ganang, ya. So, ini adalah sempadan antara dua plate yang kita bincangkan dalam plate sirah yang pertama dulu, ya. So, di mana ini plate yang ini jadi pada keras benua dan hujungnya keras lautan, dia menjunam ke bawah keras benua satu lagi, ya. Setelah dia menjunam masuk ke bawah ke bawah keras benua yang bersempadan dengannya lah. So, semakin ke dalam benua, ke dalam bumi, semakin panas suhunya dan tekanan juga tinggi. So, kepingan tadi akan cair menyentuh magma, dan ini akan menjadikan ia density yang rendah, dan jika ada kekahan di permukaan bumi yang menghubungkan antara mantel di mana keras itu mencair, air akan mengalir, menerobos ke atas, berbentuk gunung berapi, dan magma yang tiba di permukaan ini akan mengalir keluar, dipanggil lava, dan berterusan membentuk gunung. So, jadi rangkaian magma ini akan berhubung daripada atas sampai ke bawah, dan ini memberi sokongan kepada keras muka bumi, ya. Dan di sebelahnya, di plate yang satu lagi, perlanggaran antara dua plate ini akan membentuk lapisan-lapisan endapan yang dikikis daripada dasar laut. Ini adalah dasar laut, so di dasar laut ada endapan-endapan batuan, ya. Jadi sedang pergerakan plate ini ke bawah plate ini menyebabkan ia mengikis lapisan tanah tersebut, dan tekanan di antara pelanggaran ini menyebabkan lapisan ini melengkung membentuk gunung. So, di sini ada dua proses pembentukan gunung. Satu, hasil daripada gunung berapi. Yang kedua ialah hasil pelanggaran antara dua plate. Ya, jadi pelanggaran plate ini akan membentuk punculan membentuk gunung. Ini contoh pembentukan gunung di bawah lautan. Ini ialah garisan seismik. Ini kedudukan seismik di perairan Sabah. Ini lapisan ini ialah permukaan dasar laut, dan ini ialah air lah, lautan. So, di sini air ini makin cetek sebelah kiri mengalir ke daratan lah. Yang ini ada makin badan laut yang lebih dalam. Yang lapisan
Baik, lapisan pihak ini ialah menutupkan sedimen, itu endapan, ya lapisan depan di sini, mata depan. Dan garisan merah ini menunjukkan sempadan antara penerobosan batuan igneous yang berasal daripada magma daripada ke dalam bumi dan menerobos ke permukaan yang lebih luhur lah ke bumi. Dan ini membentuk topografi bergunung lah, bergunung. So dengan selanjutan masa, lama-kelamaan apabila permukaan ini terdedah permukaan bumi, permukaan dan lapisan-lapisan ini sedimen yang lebih lembut ini akan terakis, maka akan terdedah gunung ini yang terdiri daripada batuan igneous hasil daripada pengemborsan bahan magma. Di penerobosan ini bersambung kedalaman ke dalam bumi dan ini memberi sokongan kepada pemegang seperti pasak kepada batu-batuan sedimen di sekitarnya lah. Dengan sini satu gambar rajah yang menunjukkan karatan sentas profil graviti Bogey di penara Tibetan Plateau lah. Ya. Nah, ini menunjukkan karasa di mana profil ini dibentuk, ya. Jaraknya lebih kurang 1,600 kilometer yang dari sini, dari India, ya, sampai ke Tarim Basin di negeri China lah. So di utara India ini Tibetan Plateau di mana kawasan pergunungan Himalaya di sini, terus ke Tarim Basin di lembangan Tarim di negeri China, ya. Di sini kita dapati sebelah India, ya, kawasan rendah, kemudian masuk ke Tibet Plateau, kawasan gunung Himalaya, dan turun balik ke tempat rendah di Tarim, lembangan Tarim. So di sini ketinggiannya, so ketinggian gunung ini yang tertinggi mungkin 5 km, ya. Ini kawasan rendahnya di sini. Ya. Jadi di sini ialah pelanggaran antara pertemuan antara dua plate. So ini adalah sesar di mana tempat perlanggaran tersebut, ya. Di sini di bahagian India, sini di bahagian India Australian Plate, ya, satu plate yang sebelah utaranya sebelah Eurasian Plate. Ini telah kita tunjukkan dalam gambar rajah sebelumnya dalam plate tektonik, ya. Dan dari profil Bogey gravity ini kita dapati di bawah pergunungan menara Tibet ini graviti profilnya menurun, ya, menunjukkan density yang merendah ke dalamnya, ya, menunjukkan graviti yang lebih rendah. Nah, ini menunjukkan daripada lengkungan ini menunjukkan ini membentuk macam pergunungan ini membentuk macam akar, ya, akar yang memberi sokongan kepada pergunungan Tibet ini. Ya, ini menggambarkan seperti dalam surah tadi, ya, menyebabkan ia memacak, menjadi pacak, menjadi penyokong kepada bumi supaya bumi tidak bergerak. So di sini, ya, pertemuan antara dua pelik ini memang sentiasa bergerak di sini. Pelik India Australian Plate ini menekan kepada Eurasian Plate ini. Jadi kalau tidak ada pembentukan gunung ini, yang tidak ada pembentukan pasak ini yang menjaga kestabilan bumi, ini di kawasan ini akan sentiasa bergoyang berterusan. Jadi tidak
gegar berterusan. Ya. Jadi memang jelaslah dengan adanya pasak ini dia menyokong permukaan bumi supaya tidak bergoyang. Jadi ini memang jelas menunjukkan kepentingan gunung itu seperti dinyatakan dalam surah-surah 4 surah yang kita bincang tadi, ya. Dan yang agak tinggi kepahaman penerangan sainsnya. Jadi kalau waktu surah ini diturunkan pada Nabi Muhammad SAW melalui Jibril, tidak mungkin surah-surah itu atau dapat memahami Rasulullah dapat mengetahui pembentukan kepahaman biologi yang begitu dalam. Ia hanya dapat dipahami, dimodelkan oleh manusia di akhir tahun 1800 dan seterusnya sampai sekarang lah. Itu pun masih ada yang tidak dipahami lah. So ini yang jelas bahawa Al-Quran itu adalah firman Allah Subhanahu Wa Taala, bukannya rekaan manusia. Dan ini bagi sebuah jelas bahawa tidak ada rekaan manusia dalam Al-Quran itu. Sekian sahaja kepahaman bersama. Jika ada komen atau ada kepahaman yang lain, kita boleh bincangkan. Mungkin saya pemikiran saya sebagai sahaja kaji bumi melencong kepada kepahaman mengaitkan pahaman geologi kepada surah-surah tersebut. Sekian, terima kasih. Sila subscribe jika saya dapat mendapat update seterusnya. Sekian, terima kasih.